Oh,
怎么着？哎，怎么着？莫，一样你看我，我们可看中不啦？阿旺看中。Thank you, sir. Thank you, sir. Thank you, sir. Thank you, sir. Rule number one. Present, sir. Rule number two. Present, sir. Rule number three. Present, sir. Rule number four. Present, sir. Rule number five. Rule number six. Present, sir. Rule number five. Present, sir. Number eight. Present, sir. Pass. Sir. Kita nak bawa skin dokumen dek. Pencet yang tergi bah. Rule number eight. Present, sir. Rule number nine. Sir, angin dek pantai tadi baca. Mula hari baca tuan. Aja. Absen berada. Gemuk seperti ini dia pun timun sebesar ni akan dibujur rumah nama dia. Ya, pasti saya ni yang nak meja marble kat lima dah buat lap cakap aku kat ni yang akan. Ah, nembang pun pada doktor. Acha dia yang nona. Ijan sulam muka sekian muka muka akan mung muka sekian mah. Sekian. Ada gua lah, ada gua lah. Sar. Apa nama jen masal? Apa lepa? Ada tempat juga, tempat juga. Ada. Sasa skiba, misa akan keluar dari dak song tok. Kemudian, sasa skiba one. Masuk kena, pakai barang apa? Ini kamkannya, mana kamkannya? Amun cari guala. Oh ya. Arwak saya kau baik, senang lagi nak tinggal. Tasha kan kali, wah, nang ini depan tiga bermu ah. Ada ya, sir. Ya, nak kon. Apa nak? Jadi ini depan timu guriga. Mah beri anak jok. Nak mu guriga baca tak selok. Tak selok baca. Amun dia guriga anak jok sah. Mana ha? Ini depan timu muda guriga. Mau sing na, tak selok lah sing andong ah. Nak sungguh kamu kon. Kau tu biha ini nol. Singko jadi tesu kalau untuk kau anak gulai gua nak kelas sah. Apa? Apa ni? Anjing untuk kau anak gulai gua minum gulai tu pun doa kau jangan bikin kau nong ada. Angkut untuk kau. Langsung buat orang kau terlalu kerumah. Dah sah sah skiba dah. Dah skiba kau ni India ni prime minister sah. Nak korai bama? Hah? Anda korai baca. India ni pas prime minister sah. Tak kau binis nak kau kodemat nak kau. Pak bana kau nak. India ni prime minister sah pas mana? Apa sih muka prime minister? MS Dhoni ni apa le? MS Dhoni sah. Hah? Mu mu mu? MS Dhoni. Nang pas kia. Ni bawa skis kia mana? No, unskis. Untuk skis kia. Sar biasa kia. Sar. Ya. Dah nak cakap tu. Ha, kan? Jawalan Nehru sar. Jawalan Nehru. Dia bawa mat jakona. Sar ba. Kalah. Eh, belum kalah. Selamat. Hai, ni aku. Ah, ayah arwah dasar dasar arno, dasar dasar diskan. Ya, anda baik nak lagi arno. Ya, ribu nuk baru nanang ah.
इचा थांका पा 1500 हान इचा खुली टीचर नि दोरमा पा 1500 हान इखवा का 12 दोना नि दोना रे पैसा को एक तन हाजो सल्ल মোক আৰু মাছ এশ খাওঁ টেনচন হৈ নিপিঙা তাৰ
পয়সা গুমারো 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 পয়সা সার চাবা কানা যোগ পয়সা চাকরি মাইবা কাম মরক নাই নদী সরাং চিনক জুতনং দুক স্যার আর নাই পয়সা কব বিসুন চাকু গ না কি আর রতো নাই নি গ বিসু পয়সা চাকু গ স্যার কব না নি পয়সা কব বিসুন চাকু গ স্যার রতো নো রতো নো স্যার রতো নো নয় ডি সরং হা হ্যালো হ্যাঁ আমাকে পাকব মা সার খাম দো মা আবে আবে নকুন মা আরে বাঙা আত্মামো